anda sedang menyaksikan Gol Pupu. Ya, hari ni kita berpakaian yang Ayu sikit hari ni. ya. Tapi still out loud jangan risau, still out loud. Still girls. Girls out loud jugalah. Macam mana pun kan. Untuk maklumat anda, kita dah bersiaran selama 4 episod. Malam betul. ini adalah episod yang keempat. Kepada penonton-penonton kalau sana yang belum menonton lagi episod-episod sebelum ni, boleh ke IUMTV Tengok balik kita dekat YouTube channel. Semua topik-topik kami menarik. Betul. Kan? Sangat-sangat menarik. Membicarakan topik daripada wanita sendiri. Daripada untuk wanita. Untuk Dari wanita. untuk Untuk wanita. wanita. Tapi jangan risau, brother-brothers kat sana boleh juga Yes. tengok. Sebab kita ni hidup community kan, takkanlah sister je nak tengok kan. Anda pun boleh tengok. Tak salah pun. Buka je kat YouTube nak tu. Nak tackle si dia tu. Boleh tengok. Kita dah bincang banyak topik ya. So malam ini topik dia sangat-sangat menarik. Yes, menarik. Sangat-sangat berkaitan dengan wanita tu sendiri. Betul. Macam mana kita nak memperkasakan diri kita sebagai wanita. Topik ni pun pernah ada juga kontroversi kan. Macam orang selalu cakap, patutnya macam ni tau. Tapi ada juga orang lain fikir macam ni juga, lain juga. Banyak pandangan. Betul, banyak pandangan. Topik apa yang banyak pandangan tu? Tajuk dia lah Women in Education. Jadi bukan kita yang nak bincangkan ni. Bukan, Kita bersama dengan tetamu istimewa kita. Yes. Siapa tu tetamu istimewa kita? Dia ni sangat popular. Waktu kita mula berinjak ke Twitter tu, dah famous dah. Kita baru nak start ni. Twitter baru nak Kalau korang tak kenal ni, korang macam lain sikit. Dia dah jadi Twitter famous dah. Okay, jadi saya perkenalkan Tatty Hassan. Hassan. Thank you for having me here. Terima kasih juga datang. Jauh datang. Tadi jam tak datang sini? Tak jam tapi hujan, so I macam mengantuk masa drive tadi. Bahaya tu. Jangan tidur. I takut ada tidur sekarang. Jangan bagi I tidur. Tak, kita ke soalan kita takkan tidur. Betul. Kita kena loud benda tu. Betul. Okay. Jadi Tatty, perkenalkan diri dekat penonton. Okay, saya Tatty Hassan. Saya merupakan seorang law graduate daripada UiTM. Dah graduate Dah graduate alhamdulillah. Selepas. Saya baru habis bulan 1 hari tu. Oh, saya baru habis saya macam punya fresh LL. lagi. Fresh lagi. Baru keluar. Frozen. So bulan 1 hari tu I baru habis I punya LLB. So before that saya habiskan saya punya masters dan sebelum tu saya buat saya punya BLS dengan foundation semua dekat UiTM. Semua kat UiTM. So I product UiTM insyaAllah. So I'm very honoured to be here. This is my first time I datang UiA. Cantik tak UiA ni? Hujan tak nampak sangat. Betul lah, gelap pula tu kan. Ni saya perasan kat you pernah tweet dia kata 8 years you study law. Ya. Macam mana? Tahan lah. 8 tahun. Memang tu, betul-betul minat law ke? Actually, I start masa 2010. So masa 2010 I buat foundation. Lepas tu I setahun buat kat sana. setahun setengah actually dekat Setahun setengah? UiTM Merbuk. Kita mabuk. Ya, Saya ada sebelah tu. Dekat dah tu. Nak juga promote Dekat Fatin sekolah sebelah tu. Oh, sebelah UiTM Merbuk. Marisa Merbuk. Oh, dekat lah Promo tu. MRSM Merbuk, bangga alumni. Produk MRSM. So setahun setengah dekat UiTM Merbuk. Lepas tu 3 tahun dekat UiTM Shah Alam. Lepas tu 2 tahun kat masters actually. So I ada ambil cuti semester sikit. Lepas tu 1 tahun LLB. Cuti semester, setahun lebih. So cukup lah 8 tahun kan? Lebih kurang lah. Tambah tolak macam 8 tu. tahun lah. Campur career acting lagi. Betul. Kita pun nak bercerita tentang tu. Betul. Tak ada lah. Orang macam jangan main-main. Bila orang tengok kan, macam pernah kenal, macam dah nampak je kan dekat TV kan. Jangan main-main bukan setakat pemegang master law saja. Yes. Dia ada Adalah. juga. Cuba boleh Titi cerita apa dia cerita yang drama yang Titi pernah berlakon, dengan siapa berlakon. Allah Akbar. I pelakon sendu je, orang tak kenal I pun. So but basically I adalah a few acting jobs masa I tengah buat masters tu. Tu tengah buat master. Masa tengah buat masters I berlakon part time and ada a few drama and telemovie macam dekat TV3 ada Seindah Tak Ada Cinta. And then ada Kak Ma. Amsha TV9. Kak Ma yang Rosita Cik Wan tu. Ya, yang tu. I yang hilangkan anak dia tu. Nampak dah dia up close kan? Awet muda. Cantik, awet muda. Memang cantik gila. Memang TikTok. TikTok. I macam tengok dia pun macam rasa aura kan. Lepas tu telemovie untuk Astro Seindah Tak Ada Cinta masa tu I dengan Seindah Tak Ada Cinta pula. Awaklah Imam Saya. Awaklah Imam Saya. Masa tu saya dengan Fatamin. Tapi Fatamin ke Imam tu?
Dia tu. Pertama bukan Imam Titi. Alah, dia bukan Imam I. Kau jangan main-main kau. Siapa Imam I time tu? Tak ingat lah. Lama dah lah I macam dah, but I dah stop lah sekarang. Sebab I nak fokus on my legal career pula. So banyak experience you. So kalau future kan, you katakan dah sekarang dah jadi pemegang master LLB, juga ada degree LLB kan. So tapi you juga pernah ada berlakon acting career. So macam ada tak macam kalau in future kan you tengah buat litigation semua ni tiba-tiba macam Rindu. Titi ada job untuk you jadi lawyer dekat cerita drama kan. You Agak-agak rasa nak ambil ambil tak? I rasa kalau diorang bayar I mahal I ambil. Tapi tak tahulah kan in future kalau busy ke apa, tak tahu. Maybe. Betul-betul. Tapi kan Anshira, kita dah kenal dah Tati Betul, macam betul. mana. Dan topik kita adalah women in education, jadi kita nak tanyalah kepada Tati sendiri kan. Penting ke education tu Betul. untuk wanita tu sendiri? Yes, macam apa pendapat Titi macam, tentang education for women itself? I rasa education in general pun memang sangat penting dah. Bukan setakat women saja. But in this context kalau kita cakap pasal women, then it is very important sebenarnya. Sebab the way I view education is macam dia adalah satu tiket untuk kita untuk to get where we want to be. Macam myself, I nak jadi lawyer. So I nak jadi lawyer, you kena ada degree ni, you kena ada benda ni. So I educate myself dengan the law semua in order to get to where I want to be. So that is very important lah. I mean in that sense, education is very important sebab dia akan bagi you the ticket. Kat mana you nak jadi, you nak jadi macam orang ni. So you kena belajar lah nak jadi. True. As long as you know what you want to be lah. Macam, but then again, I'm not saying that orang yang tak ada education tak boleh berjaya dalam hidup or anything, no. Betul-betul. Because ada je yang I kenal yang tak ada SPM pun, but still she's making millions. Betul-betul. So it all depends on apa yang you nak dalam hidup you lah basically. Tapi kan macam yang Tati cakap, dia tak lulus SPM ataupun sampai SPM saja education dia, tapi dia berjaya. Kadang benda ni membuatkan kita rasa macam baik aku tak payah belajar. Betul-betul tak belajar Aku pun boleh berjaya juga. So, macam mana dengan mentaliti orang macam tu? I rasa, personally I rasa Itu adalah luck. I pun sebenarnya I pun fikir macam tu juga. Orang lain tak ada pun asal. Itu takdir Allah. Qadar dan qadar. But the thing about rezeki is kita tak tahu rezeki tu Betul. milik kita ke tak kan. So kenapa kita nak deprive diri kita daripada benda yang kita tahu akan memudahkan kita untuk you know, to get where we want to be. Macam memanglah ada je yang tak ada SPM semua boleh berjaya, tapi you tak nampak the struggle yang dia terpaksa lalui just because dia tak ada the certificate. So Titi, kalau lah kan kita nak jadi housewife kan, kita dah fikir dah, okay lepas ni nak kahwin lah kan. Tapi perlu depends juga. 100% on husband. Macam I pun nak. contoh apa dia, rusuk sebelah apa dia? Sebelah mana? kiri. Rusuk kiri. Ah. Dah tunjuk kanan pula kan. So macam perlu juga ke kita belajar sedangkan kita nak jadi housewife dah kan. Apa pendapat you tentang benda tu? Mentaliti orang macam tu. Bagi I personally, I rasa tak ada masalah pun you nak jadi housewife ke apa, as long as it's your choice. Tak kisah. Sebab my friend, dia ada je, kita sama-sama buat degree. Lepas tu dia punya cita-cita adalah dia beritahu I dia nak jadi seorang housewife yang ada law degree. Dan dia memang jadi housewife, seorang housewife yang ada law degree sekarang, and dia duduk rumah jaga anak, which is fine. And I rasa it's okay untuk jadi housewife and all, as long as you ada backup plan. You know, because I've seen so many cases yang macam kita memang fully dependent on our husband financially. Betul-betul. But tiba-tiba something happen and it forced the wife untuk cari nafkah for the family sebab the husband can no longer provide ataupun you know bercerai mati ke bercerai hidup, kita tak tahu. But when the situation requires you untuk keluar cari nafkah, I think education, you know, having a certificate would make it easier for you. Macam guarantee. Backup plan. So bila I cakap macam, I selalulah cakap macam perempuan penting ada education walaupun you nak jadi housewife apa, because kita tak tahu apa akan jadi in future. Bila I cakap macam tu, orang cakap, kenapa nak fikir buruk-buruk, kenapa nak doa buruk-buruk kan. I macam,
itu bukan kita berdoa berburuk, macam kita saving monthly kan. Kita simpan duit untuk emergency semua. It's not like kita berdoa untuk ada benda buruk jadi. Yes, No, kita kita macam insurans kan, beli insurans bukannya untuk mati. Kita hanya merancang benda tu. Yes, kita tak tahu Tuhan yang apa akan menentukan. jadi in the future. So it's good to have a backup plan lah. Betul. So macam at least kita ada macam something yang macam assurance yang kita boleh lagi Payung teruskan kita hidup walaupun kita punya suami tercinta kan dah meninggalkan kita. True. And then betul. and when you have education, you macam at least you get to ajar anak you banyak benda lagi lah. Betul betul juga. Kadang-kadang kan bila kita ada education kita tahu macam what happen kalau kat university life kita boleh guide anak kita, betul tak kan? So macam mak aku dulu degree lawyer kan nampak macam gah gitu. Betul tak? Betul Syirah. Jadi banyak lagi yang kami nak bincangkan pasal women education ni. Jadi jangan ke mana-mana, kembali lagi selepas ini. Okay, the first question. Does education important for girl who don't want to work and want to be housewife? In my opinion, I think that education is important for every woman, either they want to work or not, because it doesn't mean that for education you want to build a career. It's actually you want to build yourself to be a great person, a person that can attend to yourself. Hi, my name is Razan. Hi Razan, I have a question for you. Does education important for girl who don't want to work and just want to be housewife? Yes, because we apply education in our daily lives, and we have seen people who don't apply, who don't educate themselves. We have seen their lives really different from the people who are educated. So that's why we need education, especially girls. I'm majoring in TESOL. Does education important for girl who don't want to work or want to be housewife? For me, education is important for all girls because it is something that that's going to help you in the future. For example, okay, like for now, your decision is to get married and just stay at home and do nothing, just take care of your family and so on. But let's say your husband divorces you, and you don't have like a degree or anything. How are you gonna survive? Hi, welcome back to Girl Pupu-Pupu. Okey, tadi kita dah bincang. kenal siapa itu Tatty dan juga sedikit sebanyak tentang introduction pada women education ni kan. Kita dah tahu dah macam mana apa pentingnya education in women. Tapi benda ni bukannya apply dekat women je. Men pun penting juga. Tapi untuk konsep untuk malam ni kita fokuskan kepada women. Yes, betul. Okey, jadi tadi kita dah bincang dah macam housewife kan. Dia macam tak payah ada education benda tu. Tapi benda tu macam bukan ke macam stereotype minda kat orang Malaysia. Kadang-kadang makcik-makcik kan, mak kan suka anak menantu dia duduk rumah, jaga anak. Macam tak payahlah belajar lebih-lebih. Sedangkan nanti duduk rumah juga, duduk jaga dapur. anak je. Basuh baju juga kan. Actually, there's a study conducted yang pasal this topic particularly. Ya ke? Yeah, it's actually published dekat UIA. Apa nama? Kau juga kau tak tahu. The name of the study is the perception of women's role and progress. A study of Malay women. So dalam study tu dia cakap that statement, that stereotype bahawa perempuan tak payah belajar tinggi-tinggi, last masuk dapur juga. Betul. It's been there for a very long time. Like Kira dari dulu lagi. Ya, daripada dulu lagi. Daripada zaman nenek. Yeah, and that statement yang memang sangat sebati dengan masyarakat kita. Diorang sampai diorang percaya that statement. Macam you cakap, makcik-makcik bawang semua kan. Diorang cakap duduk rumah je lah semua kan. Which is true. And diorang society dah impose kepada kepada wanita bahawa role wanita hanyalah untuk suami, di dapur, untuk suami, jaga anak-anak, things like that. And I rasa stereotype tu sangat bahaya, sangat toxic sebenarnya.
walaupun I rasa personally duduk dekat dapur tu is not a bad thing pun. I pun suka duduk dapur. I kalau ada 10 masa 10 PhD sekalipun, I pun Duduk dapur. I akan masuk dapur juga sebab makanan dekat dapur. I suka makan. Kita nak makan untuk teruskan kehidupan kita. Ya, betul. Tak makan kena pergi dapur. Masak. Betul. So kat mana pun I akan masuk dapur juga. Yeah. But I get lah the derogatory nature and the how patronizing the statement is kepada wanita. So macam it confine wanita kepada itu saja. Itu je tugas kita. Dan I rasa benda tu tak patut lah. Walaupun being in the kitchen tak ada masalah as long as itu adalah pilihan perempuan tu sendiri. So bukanlah sebab dia dipaksa duduk dekat dapur, dipaksa jaga keluarga macam tak ada option lain. So as long as itu adalah pilihan dia sendiri dan it's okay. Kau Tatty ada tak macam your own experience macam kan you kan belajar dah lama 8 tahun kan. Ada tak macam-macam bisingan kahwin je lah kan. Macam tak payahlah nak belajar lebih-lebih. Actually ada. Oh ya ke? Actually ada. How you shut that macam mouth? Tapi bukan daripada family I sendiri. Daripada netizen. Sebab kan hari tu ada this one time I punya gambar viral pasal I study 8 tahun semua tu. Yes. And then ada somebody commented with I hope with all that certificates you pandai masak lah. I macam haters gonna hate. macam tak ambil hati. Winners gonna win. I tak ambil hati because I tahu I pandai masak. So betul-betul. Buat apa nak border-border. But it shows that memang the mentality memang sangat mendalam dalam masyarakat kita sampai it's normal to think that way. Betul. Dan I rasa kita kena do something about it. So break apa it free. cadangan you untuk change that mentality? Break that I rasa in order for us to break free from such a stereotype, kita kena prove to people yang kita can be so much more than just that, yang whatever the stereotype confine us to be. So kita kena prove to others yang kita boleh belajar banyak-banyak, belajar tinggi-tinggi, kita boleh jadi leader here and there. Betul. Things like that lah. So sekarang ni pun macam banyak apa dia gerakan pasal women should take action, women should think more, women should dream more, betul tak? Sekarang ni dekat luar negara macam you know banyaklah dia punya buat satu kempen. Kita pun ada Women's Day, betul tak? Which is saya rasa pun penting juga. Kita kena start dengan woman tu sendiri fikir dia boleh jadi lebih banyak. Dia boleh jadi lebih daripada seorang housewife je, betul tak? Tapi kan cakap pasal yang mulut netizen ni pun semua kan ada satu kes yang adik Adam Raikal tu. Oh, yes. So macam netizen menyalahkan ibunya kerana tidak menjaga. Jadi macam benda tu lah yang menghangatkan orang cakap Malaysia kan time tu kan orang macam melenting, ada yang setuju just jadi housewife je lah. Nak kerja, nak support family lah. Kadang kita dah cuba buat yang terbaik tapi orang keep on saying bad things about us kan. Apa pandangan Tatty untuk? I rasa actually kita tahu what's best for our family, what's best for ourselves. So sometimes it's macam jangan ambil kira sangat, jangan ambil pusing sangat apa orang cakap pasal kita. As long as you know what's best for us, what's best for our family and keep doing that. Sebab diorang tak tahu apa dalam family kita. Mungkin apa problem kita mungkin kita husband kita tak boleh nak provide enough for the family. So kita kena keluar untuk tolong assist the husband kan. Actually under the study yang I mentioned just now pun dia cakap wanita Melayu actually zaman moden sekarang ni dia ada dua role instead of just that one yang mana dapur memasak je. Sekarang dia kena bawa dua role iaitu memasak dan keluar cari duit juga. So it's very hard to balance and it's a conflict that wanita Melayu sekarang constantly struggle lah. So it's sad lah, but I think it could be handled kalau macam ada company yang boleh like provide nursery dekat office ke. Betul, lebih memudahkan True. Sekarang duit nursery pun mahal kan. Kita nak ramai. Nak buat macam satu tim bola sepak. Okey, jadi macam kita semua tahu yang Tatty dah belajar law selama 8 tahun kan. Jadi siapa role model Tatty macam Tatty ada tak macam mesti ada someone yang yang mendorong, yang you look up for? Okay, actually I ada a few, but the one yang triggered I untuk macam keep going is actually my supervisor untuk I punya research paper. Supervisor waktu you master? No, actually masa I punya BLS. So masa BLS, I ada this one supervisor nama Profesor Rohani Mat Shah. Profesor Rohani. Profesor Rohani. Say hi to Profesor Rohani. But Profesor Rohani ni, she's very remarkable. Dia bukan setakat ada a few diploma.
dia ada a few degrees and 2 PhD. Few Few. Dua Kawan PhD. je. So I rasa macam Macam mana dia kalau dia boleh buat Why not? and she's like 50 something, dia Oh boleh my buat. God, mudanya. Why can I? Betul muda 50 Macam why stop at just one? If Mm-hmm. there's more, keep doing, because the more yang kita belajar, the more yang kita tak tahu sebenarnya. Betul. Itulah yang I sedar, sebab the moment I study, I rasa macam ni, lepas tu macam I tak tahu pun pasal ni, so I kena study lagi pasal ni. So I sedar I sebenarnya seorang yang bimbo dan I tak tahu apa. Janganlah cakap macam tu. Kalau Fatin apa role model Fatin ada Fatin? Tengah mencari. Tengah mencari. Tati? tak tahu kan. Kalau Syera, role model Syera, Hadiza Helmi. Hai Hadiza Helmi. Hai Riza. So waktu dulu dia macam cantik sangat, comel. And then dia nampak macam seorang pengacara but still good. Selain daripada tu Maya Karin. Ya. Pelakon je ni. Ya takkan nak cakap orang lain tak kenal pula kan. Okey Tati kan macam Tati sendiri pun tahu kan kadang orang tak orang berhenti belajar ni sebab dia tahu dia dah ada pendapatan. Dia ada betul. pendapatan. Dia dah kaya kan. Dia dah macam So dia rasa macam education ni tak penting lah untuk dia sebab aku betul. dah kaya. Kau belajar education untuk mendapat kerja dan bila dapat kerja untuk dapat duit. So Dan dia dah ada dah yang dia duit. dah skip yang kerja untuk tu. dapat Kerja belajar dan juga untuk dapat kerja tu dapat kerja. Faham. I rasa it all depends on what you want in life sebenarnya. Kalau you nak duit, then you rasa macam you tak perlu education untuk dapatkan duit dan you dah ada duit tu, then you don't have to study. Betul sebab sekarang pun senang kan macam orang buat apa dia paid review semua tu betul, kan. Orang buat dropship semua benda kerja-kerja tu pun dah kan. Tapi bila kena hentam, lepas tu bila membalas tidak berlandaskan pendidikan pun masalah juga. Betul nampaklah bodohnya. But the thing with money and rezeki is kita tak tahu sampai bila benda tu akan bertahan. So at least with education, you sort of ada again a backup plan. So it's always important to have that lah bagi I lah personally. Betul. Kalau biasanya kan kalau you rasa kan patut ke kalau seorang orang yang dah bisnes kan. Dia dah bisnes lepas tu dia dah kaya betul-betul kan. Dia better untuk dia teruskan belajar untuk tahu lebih lagi ke ataupun macam Stop situ. Stop macam tu je. I rasa personally I kenal a few yang memang dah make it big in life pun dia still pergi belajar to know more. Sebab I rasa ilmu ni sangat luas, sangat banyak. You belajar tak habis nanti. Betul. So but again, it all depends on what you want in life lah. Kalau I rasa sebab education is actually some sort of macam fulfillment kepada diri you sendiri juga. Betul. Macam I lah, at least personally, I rasa macam bila I dapat something tu, I rasa macam I dapat belajar something, I puas hati. Betul. So and then some people bila diorang dapat duit banyak, diorang puas hati. So it depends on what you want in life lah. So kalau Teti sendiri, future plan Teti? Future plan. Oh my God. Future plan I rasa as for now, I nak focus on becoming a lawyer lah. I want to become a litigator and maybe in a few years I ada firm sendiri ke apa ke. But I'm still figuring out what to do with life. So but somewhere along that line lah. But I'll be in the legal field lah, okay. insyaAllah. Betul. Saya rasa kita nak tahu lebih banyak lagi tentang Teti lepas ni kan. Macam saya nak ni sikit lah. Betul. Kita nak cari lagi. Dia sebab macam semua benda yang Teti cakap ni, terus menusuk dalam hati. Tapi macam Fatin nak ambil satu lah apa yang Teti ada cakap. Dia macam it all depends on yourself. Betul. Apa yang you nak dalam life you kan. Macam kalau kita nak cakap betul-betul, kau kena ada education tak juga. Sebab kita tak tahu anda berkemampuan ataupun tidak kan. Kadang dia depends on diri kita juga kan. Tak boleh nak paksa macam mana. Orang lain ada. We are different kan. Jadi kita nak bincang banyak lagi lepas ni. Mungkin kita akan bincang lagi lebih, kita tahu mungkin lebih tahu pasal Teti kan. Kita nak tanya Teti ni macam mana sebenarnya lagi orang ni kan. Kita ada game nak tanya Teti. Mungkin ada juga orang nak jadikan Teti sebagai role model. So kita nak tahu juga ni. Okey, tapi jangan ke mana-mana. Kita akan tahu lebih lagi lepas ni. Okey, jumpa lagi lepas ni. Okay, so this is a yes or no question. The first one, is it necessary for girl who want to be housewife to continue their study? Yes or no? So this is a yes or no question. The first one, is it necessary for girl who want to be housewife to continue their study? I think it depends. If she already got
totally important for everyone, either they want to work or not. And if she wants to stop there, then go ahead. But if she wants to continue to a higher levels in the university, she can also continue. This is a yes or no question. Is it necessary for girl who wants to be housewife to continue study? Yes or no? Yes. Second, is it okay if you don't want to further your study after you're getting married? No, it's okay. Is it okay if you don't want to further your study after getting married? After getting married, will be a lot more responsibility. But I think if she is already have commitment toward her study, she should actually continue and further study until she finally finish it, and do not stop at the moment, or do not stop halfway, because it's going to be such a waste of time. Number 2, is it okay if you don't want to further your study after getting married? Yes or no? No. Hai, kembali lagi bersama kami dalam Girl! Pu. Okey, tadi kita dah macam bincang sikit kan, macam stereotip Betul. kat Malaysia ni. Betul, kita dah yang bincang mengatakan banyak pasal. wanita-wanita Melayu ni patut duduk kat dapur je. Betul. Jadi kalau siapa yang terlepas tu jangan risau. Lepas ni boleh tengok balik. Lepas ni baru yang baru buka tu nanti boleh tengok balik. Betul. Okey, tadi kita dah macam bincang-bincang sikit. So sekarang ni kita nak panas-panas badan sikit. betul. Kita Kita nak ber- main satu quiz. Quiz dengan Tati sikit. Quiz dia pasal never have you ever. Never have you ever, okay? So I kena Never jawab ni have ni. you Ever. ever. Okay. Okey. Soalan yang pertama never have you, dia tak ada berkaitan dengan education apa tak ada. So kita nak relax Dia je. nak relax, nak kenal you relax, macam mana okay. kan. Mana tahu pernah bercakap seorang-seorang. Ni kalau I tak nak jawab, I kena macam ni ke? Tengah-tengah. I macam tu Nanti ada angin tolak. Okey. Yang pertama, never have you ever been caught talking to yourself. Macam tertangkap. Yes. Yes. Time bila? Tengah masa-masa? Waktu praktis mock trial. I seorang yang suka bercakap dalam kereta sebenarnya. Oh, ya ke? So kalau I ada seorang-seorang, tengah drive, I akan cakap seorang-seorang. Ya, Dia cakap apa je pasal apa? seorang. Macam tadi you on the way, I cakap lah macam I dah Dah ready interview untuk dia jalan semua ni. kan. Writing script. And then kadang-kadang I Macam tu. macam berangan lah apa-apa yang ada dalam otak I macam cakap. So orang akan macam masa kat traffic light macam wah, alhamdulillah ni kan. Tapi Tak, sama lah. So, macam Fatih tak bawa kereta lah. Fatih bawa motor. Oh, motor tu cakap seorang-seorang? I bukan seorang-seorang. Mana tu? Macam ni lah bawa motor kan. Betul lah, aku dah cakap dah. Kalau saya tak ada Kadang motor. risau juga kalau orang lalu potong ke apa. Dominan Ya, cakap apa. ya. Tapi kalau nak belok tu senyap. Sama lah kita, sama. Kalau saya tak ada motor kat sini, UIA dia ada Uniride tau. Oh, So jangan saya sampai buat Uniride tu. Ke tepi lah sikit. Macam tu. Okey, soalan yang kedua. Apa dia? Okay. Never have you ever been never have you ever eaten a whole pizza by yourself? Tak kisahlah 6 slice ke 4 slice. Yes. Yes. Yes, Oh, paling- paling paling besar, besar, paling medium ke Oh single? tak, ke? I boleh kalau pizza, I boleh personal size tu je. Oh, Yang 4 slice tu. empat. Oh. Sebab kalau macam medium tu I tak boleh. I boleh maximum 2 saiz. Oh. Sebab dia kenyang kan. Dia macam dia satu macam satu lagi bila muak. dah So, dia akan bila muak lama-lama je. tak lah kan nak kunyah je. Betul. Pernah nak kunyah tak? So, you punya favourite apa? Bila nak habis ni. Domino's or Pizza Hut? Domino's. Domino's, okay. Domino's boleh jadi Okay, duta. dah boleh ambil aja duta please. Alright. So next, never have you ever gotten lost while driving on a long distance trip. Long distance. Itu tersesat ke? betul. Nak balik Jitra ni tersesat ke? Oh, Tak so you pernah. selalu guna So Waze I ke? pakai Waze. Yes. Kadang Waze pun dia melelong kok. Tapi I tak pernah sesat lah kalau long drive. Tapi kalau short distance macam I nak pergi office or something kan, I macam alah tak nak pakai Waze lah hari ni. Okay, I tahu dah jalan ni kawasan kakak So I macam Kat long lah, kat long. I drive Kat macam long kawasan. kat long kawasan kan. I drive macam
Mau tempat ni? Alamak. So itulah. Tapi sekarang ni kadang-kadang ayah Syirah marah sebab tak ingat jalan. Sebab apa Syirah rely kat Waze je. Kan? Betul tak? Kadang susah Tapi juga. apa guna teknologi kalau tak digunakan? Tapi apa guna ingatan kalau tak digunakan? Betul. Soalan ni. Okay. So never have you ever been in a long distance relationship? Yes. Ya ke? Sedih tak masa tu? Berapa lama Berapa tu lama? long distance relationship tu? Jauh mana tu? Saja nak Jauh. pry. I dekat Malaysia, dia dekat Doha, Qatar. Yelah sebab dia kan selalu terbangkan fly. Okay, Betul. untuk pengetahuan Bukan ya. Bukan. So macam dah berapa lama, berapa tahun? Bukan. Korek. Yang tu dah lama lah, dah Yang lama. dah lama. But susah lah long distance I would say. Susah. Oh ya ke? Apa tips untuk you pun tak berjaya ke? Ibu tak berjaya macam mana nak bagi tips? Cut. Mungkin next time lah insya-Allah kan. Okay. So next question ni pasal Last. relationship juga. Okay, so have you ever ruined a date by being insulting, gross or chauvinistic? No. No. I sopan. Kalau macam yang boyfriend you pula pernah tak buat macam dia macam apa ni dia buat ni? Macam tu. Tak aku, I rasa sebab kita orang macam sangat bersopan santun. Oh ya ke? Masih Tak ada hygiene semacam control tune lah depan. Yelah mestilah takkanlah tu date pun tak tu. Tunggulah 2-3 tahun lagi. Tunggu ni dah kahwin. Kan time dia tak boleh lari dah tu Betul. mungkin. Ada seorang uncle Greg yang pernah cakap kat Syirah kalau selagi you couple selagi tu you tak tahu dia punya Perangai perangai sebenar. sebenar dia. Betul, Okey, tak apa. betul. Kita punya topik ni bukan pasal relationship jangan risau. Betul. Mungkin untuk topik next time tu Yes, cakap relationship kita boleh jemput lagi kan. Betul. Sekarang topik kita women education. Back to Betul. our discussion lah. Betul. Okay. So kita nak tanya lah dekat Tatty. Okay, so you kan dah belajar lama kan, macam 8 tahun, which is lama tu, dah darjah 2 dah kalau ada anak. Kan? Anak-anak darjah 2. So macam apa Sempat tips you? Of course, guna matematik. Okay, so apa tips you kalau kita nak belajar lama-lama? Maksudnya macam apa you punya drive. Kadang-kadang bila kita dah belajar sekarang ni Syirah kan 3 tahun belajar pun ya Allah azab je. Cepatlah habis kan. Ni Tapi 8 tahun. I rasa I punya drive, my constant drive is my mother. Your mother. Yeah, my mother sebab I selalu bagi tahu myself that I'm doing this for my mother and for my family and she has like sacrificed a lot to put me here. So I cannot stop now. Betul. So I have to always keep going and yang sepanjang 8 tahun tu selagi I tak dapat dekat mana I nak pergi tu then I will not stop. So and then some tips is like to always like keep yourself motivated by telling yourself that lah. Betul. Apa benda motivasi you tu keep going and don't give up. That's it. So macam you selalu tak macam tulis dekat kat whiteboard kan penuh okay you punya goal ni. In 5 years I will be this. Ada tak? Ada actually. Masa LLB last year I tulis law degree is temporary, pain is temporary, law degree is forever. Betul. I tulis tu and then I tulis dekat situ lagi kalau I tak graduate tak ada siapa nak ambil I jadi lawyer. Betul. Kan betul lah. But you need that lah. To keep yourself going. So in future dia tak punya plan nak study lagi? Actually Macam ada. you nak punya tambah role model ke? Ada actually sebab I baru saja apply for diploma lepasan syariah diploma lepasan ijazah untuk Syariah Law. So insyaAllah kalau I dapat I start this September lah kalau dapat. Ambil di LPS kan? Ya. Oh so di LPS dekat mana? Maksudnya Dekat nak practice dekat UiTM. Selangor lah. UiTM is di LSA dekat UiTM I buat. Tapi tak tahulah lagi kalau I nak practice as a syariah lawyer ke apa. But tapi ilmu tu buat je penting. lah. Sebab kalau kat UIA kita tengah belajar topik-topik syariah ni. itulah kan. So macam penuh lah jadual tu. So basically kalau korang dah grad nanti korang terus boleh jadi syariah. Tak boleh sebab kita orang just belajar tapi tak boleh praktis. Dia macam ilmu sahaja. Alhamdulillah syukur. Jadi kita Auzubillah. cari tempat lain lah untuk practical semua. Betul. Okay, so macam berbalik pada tips you tadi. Okay, first you kata you kena ada drive, right? And then macam you kena ada goal. Betul. So macam tapi kan money pun penting juga kan. You pernah tak ada money constraint sepanjang 8 tahun you belajar? Of course, like money has always been the problem actually sebenarnya. You ada tawaran apa-apa ke? Masa I foundation saja I dapat beasiswa. So masa
degree semua tu PTPTN, PAMA. PAMA. You know, my the people around me banyak tolong I lah Dia tu. acting. To put me there. That's Dia macam why. nampak. Yeah, that's why I rasa macam I tak boleh give up. Man, I have to keep going sebab so many people macam dah tolong I to get where I want to be. So Nak bayar PTPTN lagi. Government, thank you. Sponsor Tatty Hassan. Itulah macam mana, satu lagi pertanyaan lah, macam mana you manage you punya time 8 tahun? Betul. You time management semua tu. Sebab you kata sendiri, you acting kan. So macam, mungkin ada juga orang nak buat kerja part time, semua student. Tapi kadang-kadang tak semua orang yang Boleh buat, boleh handle semua tu. Benda tu. I think the key is prioritize the things that you are doing lah. Macam let's say kalau you nak buat part time, then prioritize apa yang lagi penting, you punya part time job ke you punya education. So in terms of education, you punya tips to study is the key is repetition. You always like baca, hafal sampai you ingat. Ni untuk study law ke untuk semua? Semua lah jenis basically. pendidikan. You study as you go. Janganlah macam kumpul semua dan bawa pergi hujung sem baru okay. Baru nak study. Baru ada turning point. Tapi itulah yang selalu kita amalkan. You compile Selalu diubah ya kan anak-anak di luar sana. Ubah. Teman-teman di luar Jangan sana. compile everything sampai hujung semester because our mind can only take so much, can only digest so much. Betul. So study awal-awal. Betul. Setiap habis kelas tu belajar. True. Saya sedang bercakap dengan diri sendiri. Dia ingatan pada diri sendiri, reminder for yourself. Ya, Okay, betul. so Titi, selain daripada acting, pernah tak you pernah buat kerja sampingan lain? Macam jadi kerja kat waitress restoran ke? Actually pernah masa right after SPM I jadi waitress dekat Pizza Hut. Pizza Hut. Boleh cakap Chicken Tapi Rice minat Shop. Domino's. Tapi minat sebab itulah I minat Domino's. Baik, but I pernah jadi waitress kat Pizza Hut. Lepas tu I pernah some modelling sikit and then acting. Modeling sikit. Modeling sikit. Apa je nama bajunya? Jangan dia dah tak ni. Adalah a few but yang I selalu work with is Talasa Official. Cari kat Instagram. Follow. Okay, boleh follow, don't forget. So I selalu dengan Talasa. So kalau I acting pun dia selalu sponsor I. And a few other Muslimah brand lah. And other than that I pernah je macam jadi promoter Salcom. So basically I've tried everything. Oh, promoter saya you cakap hai Assalamualaikum puan. Tak, ni yang jual kat SIM. Oh, you kat SIM tu. Ayat tu. Okay. So macam last word you lah untuk betul. women in education ni. Macam mana tu? Sebab you pun Untuk empower women. you pun specialise in law kan. Mana tu future lawyer kat masa ni kan. Ada tak you punya encouragement for them? Advice. I think my word of advice is like never confine yourself to the stereotypes of the people yang selalu cakap pada kita that we belong in the kitchen. No. Prove to them that we can be so much more and educate yourself. Perkasakan diri kita dengan education sebab education will take us to a lot of places. At least that's what my mother always tell me lah. So make sure to educate yourself with education and try to be the best version of yourself and prove them wrong. Yes. Prove all the makcik-makcik bawah wrong. Yes. Kita pun dah sampai ke penghujungnya. Terima kasih dekat Tatty Hassan sekali lagi. Kerana sudi bersama kami berkongsi tips-tips dan juga kalau cerita-cerita siapa yang tak menarik. cukup lagi nak kenal lagi Tatty Hassan kan, boleh follow Twitter dengan Insta. Nama sama je kan? Sama Tatty Tatty Hassan. Hassan. Boleh tengok lagi macam mana you update you apa dia macam kata-kata semangat you kalau cakap dekat situ. So don't worry, kita akan minggu depan. Tapi kan, kejap, Fatih nak report sikit lah macam apa dia cakap. Education ni adalah backup plan untuk kita lah kan. Betul, Macam mana yes. you kalau nak jadi housewife pun itu adalah backup plan you. Betul, Bukan kita nak menyangka satu buruk jadi ke apa ke. Kita hanya merancang. Betul. So benda macam education ni is one of your jaminan. Yeah. Untuk your future. Bukannya untuk your future yourself juga, untuk family you, untuk suami you, untuk anak-anak semua. Betul. Okay. Break that mentality of makcik bawang. Yes. Okay. So kita jumpa lagi minggu depan Pada hari dan waktu yang sama. hari Khamis pukul 8 malam dengan topik yang lagi menarik lagi minggu depan. Okay, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.